Assalamualaikum rakan-rakan onlineku, selamat pagi. Pagi ini saya ada berhadapan Lotus Bandar Putrajaya. Okey, itu Lotus umpan. Tengok keadaan pagi ni. Ramai umpan kawasan ni. Sana JPJ kan. Okey, JPJ. Ini Lotus. Kenderaan dah nampak umpan. Ini Puspakom. Ni pagi umpan masih kosong lagi. Tengok perempuan, tengok suasana pagi dekat sini. Cantik perempuan, suasana pagi.